Akmal Saleh tegaskan tidak akan lupa sejarah cubaan haramkan UMNO Taufik Johari dakwa PN cuba peragakan parti sebagai penyatu orang Melayu Ramasami gesa payung politik baharu bagi bukan Melayu Albert dakwa polis gagal bertindak terhadap laporannya Isu pengampunan PM Anwar kembali ditimbulkan Tun M Peguam Wakili Naimah Khalid di arah cabar sitaan Menara Ilham. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Terima kasih Tun, kami menghargai pelawaan itu. Tetapi kami masih tidak lupa apa yang terjadi. Orang yang sama juga pernah mahu mengharamkan AMNO ketika mereka berada di tampuk kuasa. Itu tegas Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh bahawa parti itu tidak akan melupakan sejarah cubaan untuk mengharamkan AMNO oleh individu yang kini mengajak ahli parti menyertai gerakan baru. Ia merujuk kepada pelawaan bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad yang mahu ahli AMNO menyertai Sekretariat Orang Melayu satu gabungan politik baharu yang didakwa ditubuhkan bagi memperjuangkan pengembalian kuasa politik Melayu. Katanya dalam satu kenyataan, jika benar agenda menyatukan orang Melayu menjadi keutamaan, ia seharusnya lahir daripada keikhlasan hati demi agama dan bangsa, bukannya bermotifkan jawatan atau kedudukan. Sebelum ini, Tun M dilaporkan berkata bahawa beliau tidak menjemput UMNO sebagai sebuah parti, sebaliknya hanya mengalu-alukan mana-mana ahli UMNO yang bersedia menyertai sekretariat orang Melayu. Dalam perkembangan lain, ahli Parlimen PKR mendakwa Perikatan Nasional PN cuba memperagakan parti itu sebagai penyatu orang Melayu, susulan seorang pemimpin PAS mempertahankan payung besar Tun M mengembalikan kuasa Melayu dalam kerajaan. Dalam kenyataan, Taufik Johari berkata, bekas Perdana Menteri dan PAS yang menjadi komponen PN banyak kali memecahkan masyarakat Melayu sebelum ini. Katanya, Tun M keluar UMNO lalu menubuhkan bersatu dan kemudian pejuang ketiga-tiganya parti berteraskan Melayu. Manakala PAS memecahkan muafakat nasional, sebuah perikatan antara parti itu dengan AMNO yang merupakan dua parti terbesar Melayu Islam di negara ini. Kini PAS pula terbaru menyokong seruan palsu Tun M bahawa satu pakatan baru diperlukan untuk mengamalkan perpaduan Melayu. Katanya Tuan Ibrahim Tuan Man mesti sedar cadangan Tun M untuk semua parti berteraskan Melayu bergabung bawah pakatan besar adalah tindakan terdesak dan bersifat provokatif. Kedahulu Tuan Ibrahim yang juga Timbalan Presiden PAS berkata, platform dicadangkan Tun M menjadi kunci perpaduan orang Melayu. Sementara itu, Presiden Parti Urimai merangkap bekas Timbalan Ketua Menteri 2 Pulau Pinang T Ramasami menggesa masyarakat bukan Melayu untuk mempertimbangkan penubuhan sebuah payung politik baharu sebagai usaha mempertahankan hak dan kepentingan mereka yang dilihat semakin terhakis dalam suasana politik negara yang kian tidak menentu. Pernyataan tersebut dibuat susulan cadangan Tun M yang mengumumkan penubuhan jawatan kuasa Sekretariat Orang Melayu sebagai usaha menghimpunkan masyarakat Melayu di bawah satu payung besar. Bekas Perdana Menteri sebanyak dua kali itu menyatakan bahawa penubuhan jawatan kuasa tersebut turut bertujuan untuk membolehkan masyarakat Melayu kembali menguasai bidang politik dan ekonomi serta menangani permasalahan yang sehingga kini gagal diselesaikan oleh pihak kerajaan. Namun bagi Ramasami, tugusaran Tun M itu tidak sepatutnya menjadi milik eksklusif orang Melayu sahaja. Katanya dalam satu lagi kenyataan, jika Tun M risau dengan masa depan orang Melayu, kita semua termasuk masyarakat China, India, Kadazan, Iban dan lain-lain juga patut lebih bimbang kerana sistem sedia ada gagal menjamin keadilan buat semua rakyat. Tun M mendakwa kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak mempunyai sokongan Melayu yang mencukupi untuk mempertahankan hak mereka malah menuduh pentadbiran itu terlalu bergantung kepada DAP. Pendedah maklumat yang dikenali sebagai Albert yang membongkar dakwaan skandal rasuah di Sabah telah menghantar sepucuk surat kepada Peguam Negara bagi meluahkan rasa tidak puas hati terhadap tindakan polis yang didakwa lambat bertindak susulan laporannya selain menduduk menantu kepada Yang di-Pertua Negeri Sabah, Arifin Arif membuat laporan polis yang palsu. Dalam salinan surat yang diperoleh Malaysia kini, Peguam kepada Albert Mahajot Singh memaklumkan kepada Peguam Negara, Yusuki Mohtar, bahawa telah empat bulan berlalu sejak laporan polis anak guamnya dibuat, namun berdakwa pegawai penyiasat masih belum mengambil sebarang keterangan daripada anak guamnya. Menurut Mahajot, pegawai penyiasat tidak pernah memberikan sebarang perkembangan kes dan Ketua Balai Polis gagal memberikan status semasa siasatan terhadap laporan tersebut serta langsung tidak menjawab atau memberi maklum balas terhadap surat tersebut. Dia merujuk suratnya sebelum ini kepada Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSK Serdang, Nazaruddin Abdul Razak untuk mendapatkan kemas kini berhubung siasatan kes berkenaan. Majud berkata dia tidak menerima sebarang maklum balas daripada Nazaruddin walaupun lebih sebulan telah berlalu sejak surat tersebut dihantar. Surat itu turut disalinkan kepada Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail, Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein, Ketua JSJ Bukit Aman Suhaili Zain dan Pegawai Penyiasat Kes yang berpusat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Serdang. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menjelaskan bahawa isu berkaitan proses pengampunan Datuk Sri Anwar Ibrahim kembali dibangkitkan susulan kewujudan pertikaian semasa yang saling berkait rapat. Menurut beliau, isu tersebut timbul apabila terdapat percanggahan dalam pelaksanaan pengampunan terhadap Datuk Sri Anwar berbanding pelaksanaan edendem tahanan rumah melibatkan Najib Razak sebagaimana yang dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong ketika itu. Begitu juga katanya, tindakan Datuk Sri Anwar ingin mendapatkan imuniti atau kekebalan dari menghadapi saman sivil oleh bekas pembantunya Muhammad Yusof Rota di atas tuduhan serangan seksual oleh Presiden PKR itu. Jabatan Peguam Negara AGC peringat beliau harus sedar semua pertikaian tersebut jika tidak ditangani akan mengular menjadi penyakit yang terus menghakis kepercayaan orang ramai kepada sistem keadilan negara. Katanya penyokong Najib mempertikai mengapa titah yang dipertuan agung tidak dituruti sedangkan apabila Datuk Seri Anwar mendapat pengampunan penuh yang dianggap luar biasa sebelum itu boleh dilaksanakan. Menurut beliau juga sejak dari masa pengampunan Datuk Seri Anwar diumum dalam bulan Mei 2018 Beberapa pengamal undang-undang ada yang agak rapat dengannya dan juga tidak suka kepadanya telah mempertikai proses pengampunan tersebut. Ini adalah dendam menyalahi undang-undang dan salah guna kuasa secara terang-terangan oleh SPRM. Demikian kenyataan Peguam Mewakili Balu bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin yang diarah mencabar penyitaan Menara Ilham di Mahkamah Serta Rajesh Nagarajan dan Sajfrid Raj Sing Sohan Pal yang bertindak bagi pihak Naimah Khalid berkata tindakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berulang kali menyita bangunan itu adalah suatu gangguan. Sitaan kali ini merupakan kali kedua badan anti rasuah itu menyita bangunan itu. Peguam Naimah berkata SPRM pernah menyita Menara Ilham sebelum ini menimbulkan persoalan tentang justifikasi untuk tindakan sama sekali lagi. SPRM peroleh kebenaran untuk menyita bangunan 60 tingkat tersebut daripada timbalan pendawa raya berdasarkan notis mengikut Seksyen 51.1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram bertarikh 4 Jun. Sekian untuk edisi tengah hari ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.